Hai, welcome to my channel. Assalamualaikum. Selamat petang di situasi dan suasana cuaca aku hari ini petang. Petang di tempatmu apa? Gitu. Okay. So, kenapa tiap kali kalau aku buat video, kenapa aku selalu cakap so? Kenapa kita kena cakap so? Okay, aku akan tukar kepada jadi. Gitu. Jadi. Lighting tu macam petang-petang macam memang on point. Okay, betulkan tudung dulu supaya kita kena kacak-kacak sikit. Okay. Gitu. Okay. So, video kali ni aku nak buat unboxing. Unboxing kali ni kita selalu aku buat macam haul kan, kita buat macam apa, haul, kita buka parcel, unparcel macam tu lah, kita buka parcel. Tapi hari ni aku nak unboxing, so maksudnya kita tak ada parcel ya, kita tak ada parcel, kita ada kotak. Itu dia ni kenapa macam tak rasa macam tak okey, tak apalah, korang abaikan je lah lepas macam ada cahaya matahari. Lepas tu aku nak tunjuk korang something unboxing. Macam aku rasa bagi aku yang ni adalah satu permulaan gitu. Satu permulaan. Memanglah sebelum ni aku dah mula, tapi macam dia macam lebih semangat lah untuk teruskan hidup dekat dalam YouTube ni. Macam tu adalah untuk teruskan kehidupan kan. Wow. So, malas nak cakap banyak, so jom unboxing. Dan nak unboxing kamera Canon. Tada! Apa kata lah, matahari macam tu. Kamera Canon Eos M200 gitu. Okay, lepas tu unboxing kamera. Oh my god, look so good. You look so good. Okay, sebenarnya I'm so excited. I'm so excited lah sebab macam mana sebenarnya nak cakap, tak tahulah nak cakap macam mana, tapi aku excited lah. So aku nak tunjuk kat korang aku beli Canon Eos M200 tu. So dapatlah bagi ilmu lah untuk anyone yang nak beli Canon Eos M200 ni. Dan aku akan ceritalah kelebihan dan kekurangan Eos M200 ni. Korang nak tahu ke harga aku beli berapa? Tak tahu ke? Tak payahlah kot kan? Nak ke? Tak tahu ke? Okay, actually sebenarnya aku dah buka dah kotak ni. So aku dah pasang semua dekat kedai tu. Aku dah pasang, so aku dah setting lah apa semua. So dia macam tak unboxing sangat lah. Sebab yelah, kan aku mana tahu nanti nak setting. So aku suka je lah orangnya setting sekali. Okay, so aku tunjuklah kotak dia. Ini kotak dia, Canon Eos M200. So kamera dia macam ni lah. Ni kameranya, ni ada lens. Kamera ni ada lens tau. So dekat dalam kotak ni sebenarnya aku dah buka tau. Aku buka sekali lah kan. So dia adalah bagi dia punya tempat charger dia. Masukkan bateri kat sini. Masukkan bateri. Lepas tu dia ada bagi sekali dia punya wire apa semua. Sabar jap So sebenarnya my baby, this one, my baby book. Comel. Aku dah pasang dah. Aku dah setting semuanya. So dia macam tak unboxing sangat. Canon Eos M200 ni actually aku sebenarnya nak beli G7X Mark III. Yang tu dia mahal sikit lah, 2,800 macam tu lah. 2,800. Apa yang aku suka Canon G7 Mark III tu sebab dia boleh inject mic, dia boleh masukkan mic. Tapi dia tak ada lens macam ni tau. Ini ada lens. So maksudnya in future kalau korang nak tukar lens baru, kalau korang nak lens yang lagi better daripada ni, korang boleh lah tukar. Tapi kalau G7 Mark III tu dia tak boleh tukar lens. Faham tak? So kalau korang punya lens ni rosak,
korang kira kena beli baru je lah. Kamera korang kena beli baru je. Tapi kalau yang ni, kalau M200 ni, kalau dia punya lens ni rosak, korang boleh beli dia punya lens je. Bagi aku lah, apa yang aku suka itu satu, tapi dia tak boleh masuk mic. Tak boleh masuk mic. So kalau yang 3 tu dia boleh masuk mic tapi tak boleh tukar lens. Nampak tak? Keliru kan? Aku dekat kedai tu pun keliru je. Menong je nak beli mana satu ni. Keliru tak. Tapi kalau ada juga Eos M200 tak silap aku, dia combination untuk dua kamera ni. Dia kamera tu boleh masuk mic dengan boleh tukar lens. Tapi harga dia lebih mantul kan. Orang kata lebih mantul lah macam tu kan. Lepas tu lain benda lain apa yang aku nak cerita. Lepas tu kamera dia macam ni. Kamera dia boleh ke atas mirrorless ke apa tahu, orang kata tak tahulah. Tak tahu sangat. Okay, nanti kita akan try lah. Nanti kita akan buat transition pop from this to this gitu. Okay, so dia macam ni lah. Ini kameranya boleh buka lens dia. So autofocus dia semua, autofocus dia dengan M200 ni dengan G7 Mark III tu semua sama. Sekira function dia orang berdua ni sama je lah. Tapi itulah perbezaannya lens dengan mic. Okay, lepas tu kalau korang nak tahu, aku beli kamera ni 2,400 and free gift aku dapat memory card 32GB memory card. Lepas tu aku dapat dia punya mini tripod, aku dapat dia punya apa lagi aku dapat dia punya bag. Nak tengok ke bag dia warna merah. Nak tengok ke bag dia. Malasnya jauh lah kat situ. Tolong ambil jap. Cara back camera lah. Back camera macam ni. Okay. Lepas tu ada apa-apa lagi tak kat dalam ni? Lepas tu yang ni tempat dia punya letak bateri. Lepas tu ini dia punya tripod punya tempat kalau letak phone, kalau tak pakai kamera. Lepas tu aku dapat manual book. Lepas tu aku dapat apa lagi? Aku dapat apa lagi? Itu je yang aku dapat. Beli 2,400 free gift, cuma tu je. Itu je lah kot. Lepas tu je lah yang aku dapat. So macam mana ya? Aku nak buat transition ke atau aku nak letak kat tepi ni ke korang? Letak korang kat tepi dulu. Kita buka dulu dia punya cover. Lepas tu 2,400 tu termasuk aku, dia ada bagi sekali screen protector tau, tapi aku tak pasang. Kenapa ni matahari? Tapi aku tak pasang lagi. Lepas tu dengan aku beli dia punya filter, bukan filter air ya, filter kamera ni. Filter tu macam tempat cover dia punya lens ni tau. Cover dia punya lens depan ni. Kalau harga kamera sahaja tanpa lens 2,200 something belakang lah. Jom kita try. Matahari pun menyinari. Tadi kan dah buka. Dah tutup balik kenapa? Okay, buka dia. Lepas tu kita buka lah. Kita tarik je dekat tepi ni. Gitu. Bukan kita kan, kita buat kamera kita. Yang ni kita angkat kat atas sekejap. So first kali kita set dululah kat sini dia punya setting dia. Ada kamera dengan video, ada on off dia. Lepas tu dia punya ni ada button, dia ada button record, menu. Lepas tu ada tong sampah lah, ada lighting brightness. Lepas tu ni tempat tengok gambar semua. Lepas tu jom kita beza dan compare kamera aku selama ni aku buat video dengan kamera ni. Tapi kan apa yang aku rasa kalau Canon M200 ni, dia tak ada grip dekat sini tau. So korang memang kena betul-betul berhati-hati. Korang kena betul-betul masukkan tangan korang dekat sini supaya even kalau dia jatuh pun dia akan sangkut dekat korang punya tangan. Tada! Nampak tak beza? Beza ke tak? Beza ke tidak? Beza. Aku lupa nak on kat sini. Beza tak? Beza ke tidak? Yang ni, yang this one camera, this one iPhone 6s.
Kecil. Mana lagi on point? Nampak? Mana lagi on point guys? Cuba komen gitu di bawah. Okay, so apa kata kita buat transition? 1, 2, 3. Ta-da! Welcome back to my channel. Gitu Zibar. Macam mana? Okay tak? Aku dah tak rasa macam dah tak perlukan lighting. Zibar taklah. Dia still on point. Tapi kalau aku kena matahari, dia still macam, dia macam matahari dah berlebihan. Putih. Mama takut. Kita normal-normal je lah. Biasa-biasa je. Oh comel, molek doa. Okay kan? So untuk kamera ni aku tak beli lagi lah dia punya tripod. So macam tak berapa nak stabilization sangat tripod yang tinggi. Oh tak apa, kita try lah tripod yang dibagi tu. Apa kalau dibagi kalau kita tak try kan? Macam ni. Barulah korang nampak lebih stabil. Dan aku pun rasa macam bersungguh. Loh, aku lupa sepatutnya aku kena pandang lens ni, bukan pandang kamera, bukan pandang dia punya mirror gitu. Tapi aku ambil masa sikit lah untuk menstabilkan diri aku, untuk sentiasa untuk memandang korang. Oh my god, I'm so happy today. So tentu je lah kot kan, tak panjang sangat. Tapi lepas ni korang rasa okey tak kalau aku nak bawa korang jalan-jalan? Maksudnya tak adalah kita terus dekat rumah. Tak adalah kita terus buat haul. Duit aku pun habis. Korang pun cuma tengok tapi tak dapat beli-beli. Oh my god. Biasalah. Okay, that's all from me. Thank you for watching guys. And korang jangan lupa subscribe. And kalau korang ada any idea atau kalau korang ada any challenge yang aku buat, comment down below. Bye. Don't forget to subscribe. Bye.